Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat sama-sama berada dalam sesi tafsir ringkas Al-Quran. Pada hari ini insya-Allah kita akan bersama-sama dalam muka surat 396 insya-Allah. Oleh kerana masalah gangguan teknikal dan sebagainya, saya harap jadilah pada sesi ini, harap penonton-penonton ataupun yang hadir pada sesi pada kali ini memberi kemaafanlah kepada saya kerana keadaan masalah teknikal internet yang mungkin akan ada gangguan jika sekiranya ada. Jadi pada hari ini kita akan bersama-sama pada muka surat 396. Sebenarnya sesi ini adalah kali yang terakhir untuk surah ini, iaitu surah Al-Qasas. Kita akan baca pada kali ini separuhnya adalah daripada surah Al-Qasas, iaitu ayat 85 sehingga ayat 88, dan kemudian kita akan sambung pada surah Al-Ankabut daripada ayat 1 sehingga ayat yang ke-6 insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzi farada 'alaikal qur'ana laradduka ila ma'ad. Qur rabbi a'lamu man jaa'a bil huda wa man huwa fi dhalalim mubin. Sadaqallahul azim. Ayat ini di penghujung surah Al-Qasas ini, Allah Subhanahu wa taala telah memberi berita gembira, menghiburkan nabi kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam, atas apa yang sedang berlaku. Jadi sebagaimana kita telah sebutkan dahulu bahawa surah ini turunnya ketika nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam perjalanan daripada Mekah ke Madinah. Jadi semasa hijrah tersebut, keadaan adalah keadaan yang kita katakan sangat sukar, sangat susah bagi baginda Nabi, sehingga baginda Nabi hanya berjalan 2-3 orang, iaitu dengan penunjuk jalan seorangnya Nabi kita, tapi yang dikira ialah Nabi kita dan Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kemudian dalam perjalanan tersebut, baginda dan Abu Bakar ni, kafilah ini terpaksa mengambil jalan yang begitu mencabar. Bukan jalan yang selalu dilalui oleh orang. Artinya ialah jauh dan kemudian melalui satu tempat yang sukar. Kenapa? Untuk mengelakkan daripada berjumpa dengan orang-orang yang sedang memburu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memburu kenapa? Kerana bukan hanya orang Quraisy saja memburu, tetapi hampir ke semua manusia-manusia pada masa itu memburu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuklah orang-orang yang berada di padang pasir, orang-orang nomad, orang-orang Arab Badui yang tinggal di padang-padang pasir pada ketika itu. Mereka itu memburu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana untuk mendapatkan habuan 100 ekor unta. Banyak ni, bukan calang-calang reward yang diberikan oleh orang-orang Quraisy. Sehingga dapatnya Muhammad hidup atau mati, maka mereka akan dibayar dengan 100 ekor unta. Jadi keadaan yang menyusahkan ini, tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat begini. Jadi ayat ini ialah dikatakan apa, innal ladzi farada 'alaikal quran. Farada ini diterjemahkan ataupun ditafsirkan oleh ulama-ulama dengan makna nazala, iaitu dan sesungguhnya dia yang menurunkan Quran ke atas engkau, la radduka ila ma'ad, dia akan mengembalikan kamu kepada ma'ad. Ma'ad ini adalah, kalau ikutnya lah, tempat kembali, ma'ad. Jadi ma'ad ni ada banyak penafsiran, tapi ada tiga penafsiran yang besar, ada tiga pendapat yang besar berkenaan dengan perkataan ma'ad ini. Jadi pendapat yang paling kuatnya ialah ma'ad ini artinya adalah Makkah, iaitu Allah yang menurunkan Quran ini kepada kamu, dia akan mengembalikan kamu ke Makkah. Jadi nampak tak gambaran yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala
pada Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, bahawa dia walaupun sedang sekarang ni sedang lari daripada Mekah, tapi dia akan kembalikan kamu ke Mekah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dah beri dah satu apa ni harapan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun bukan maknanya dia tak akan kembali, kerana Nabi kita Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi Muhammad SAW sangat sayang kepada Mekah ni. Dia tak nak tinggalkan Mekah. Sebab tu dia kata kan, sebagaimana kita sebut sebelum daripada ni, kalaulah tidak kerana penduduk Mekah itu mengeluarkan aku daripada Mekah ni, nescaya aku tak akan keluar. Jadi cinta Nabi itulah cinta yang kita naluri manusia. Dia sayang kepada tempat dia. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala telah membawa Nabi kita, Nabi Muhammad SAW ni keluar daripada Mekah untuk sementara waktu sahaja. Sebab dah diberi gambaran dah, la radduka ila ma'ad, dialah yang akan kembalikan kamu. Jadi kalaulah yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia yang menurunkan Quran, maka dia jugalah akan mengembalikan. Tapi bila itu adalah janji yang tidak diketahui lagi, bilakah apa ni akan Nabi ni akan kembali. Tapi ianya berlaku selepas daripada 8 tahun. Jadi kita tengok bahawa angka-angka yang telah kita sebutkan sebelum daripada ni, iaitu dalam surah ini juga Nabi telah diceritakan tentang Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa berada di mana? Di tempat Nabi Syuaib ataupun Syaikhun Kabir yang kita sebut hari itu, selama berapa tahun? Selama 8 ataupun 10 tahun. Jadi rupanya angka 8 dan juga 10 tahun ini memberi erti kepada Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, iaitu baginda akan berada di Madinah selama 10 tahun hayat baginda, tetapi dalam masa 8 tahun baginda akan kembali semula ke Mekah. Qur rabbi a'lamu man jaa'a bil huda wa man huwa fi dhalalim mubin. Katakan Tuhan aku, katakan ertinya ialah keyakinannya. Kita takkan kata kalau kita tak yakin pada suatu benda. Katakan Tuhan aku lebih tahu, man jaa'a bil huda, siapa yang datang dengan petunjuk, wa man huwa fi dhalalim mubin, maknanya Allah Taala tahu siapa yang betul, siapa yang salah. Walaupun keadaan terbalik, mungkin keadaan nampaknya macam yang betul nampak dihina, yang betul ni nampak dihalau, yang jahat, yang dolal, yang sesat tu nampak macam menang. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala kata, menyuruh Nabi kita berkata, kul rabbi a'lamu man jaa'a bil huda, Tuhan aku lebih tahu siapa yang mendapat petunjuk dan siapa yang berada dalam kesesatan. Bukannya keadaan yang menentukan, bukan keadaan yang kelihatan sekarang ni, maka itu yang menunjukkan bahawa siapa betul dan siapa salah. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaba illa rahmatan min rabbik fala takunanna zuhiran lil kafirin. Allah Subhanahu Wa Taala berkata lagi, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaba. Bukannya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengharapkan bahawa kitab ini turun kepada baginda. Tetapi Al-Quran telah turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan apa? Menunjukkan bukan ianya satu bebanan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan satu kesusahan. Tetapi ianya adalah rahmat daripada Tuhan kamu. Turunnya Quran kepada kamu ni walaupun kita tak mengharapkan begitu. Pada asalnya lah, sebab naluri manusia memanglah kan, dia tak mengharapkan satu kesusahan, satu yang membebankan. Kalau boleh manusia ni semua nak senang. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberi rahmat. Bila Allah Taala, sebagaimana kita sekarang, Allah Taala ni memilih kita tiba-tiba. Kita kalau boleh tak mahu susah-susah kan. Kalau boleh tak mahu involve dalam kerja-kerja Islam yang menyukarkan, menyusahkan, menghabiskan waktu, menghabiskan duit, membebankan dan sebagainya kan. Tetapi kita kena ingatlah, apabila Allah Subhanahu Wa Taala memilih kita, apabila Allah Taala ni tiba-tiba kita ni mendapat hidayah, tiba-tiba kita ni, kita kena bersyukur. Itu adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lari ke belakang, jangan menyorok maju ke depan. Itu adalah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan oleh kerana itulah maka Allah Taala berkata, fala takunanna zuhiran lil kafirin. Jangan kamu menjadi zuhir. Apa makna zuhir?
Apa makna zahir? Ha. Jadi zahir ni ialah artinya ialah menjadi, janganlah engkau menjadi orang-orang yang zahir. Ha. Kalau ikutnya zahir ni adalah makna mu'inan dalam tafsir jalan lain. Mu'inan artinya ialah pembantu. Jangan kamu menjadi pembantu kepada orang kafir. Pembantu bagaimana? At leastnya kalau kita ni tidak membantu, tidak membantu orang-orang yang beriman, tidak membantu orang-orang yang menyeru kepada Islam, tidak membantu orang-orang yang menyeru, yang bekerja di dalam dakwahnya, tak kiralah paling-paling kurangnya kita bantu senyap-senyap ke, kita bantu terang-terang ke, yang paling bagus ialah bantu terang-terang. Tapi kemungkinan ada sebab-sebab yang tertentu menyebabkan kita tak mampu nak bantu terang-terang. Mungkin kita takut kelemahan kita dan sebagainya, tapi mesti dibantu juga. Dengan apa? Dengan cara senyap-senyap, dengan memberikan bantuan, dengan memberikan doa dan sebagainya. Mesti dibantu. Jangan kita, kalau kita tidak membantu orang-orang yang menegakkan Islam, mengajak kepada Islam, memberitahu kepada Islam, berdakwah kepada Islam, maka sebenarnya kita telah menjadi mu'in, kita menjadi zahir lil kafirin, kita telah menjadi penolong kepada orang-orang kafir. Betul. Bila perlawanan berlaku, bila kita tak support orang-orang yang beriman, tak support satu grup, maka bermakna kita telah support grup ini. At leastnya kan, sebab kita tak support sini. Jadi oleh kerana itulah, hendaklah kita mensupport, membantu orang-orang yang beriman ini dengan bagaimana cara sekalipun. Yang paling bagus ialah kita sendiri terlibat, involve dalam tu secara terang-terangan. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Fala tad'u ma Allah." Kemudian Allah SWT berkata, minta maaf ya. Allah Taala berkata, "Wala yasuddannaka an ayatillah ba'da iz unzilat ilaik wad'u ila rabbik wala takunanna minal musyrikin." Kita tengok ayat-ayat terakhir daripada surah Al-Qasas ini, berulang kali Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang mengajaklah kamu kepada Allah. Janganlah, dalam ayat ini, janganlah apa-apa yang dilakukan, keingkaran orang kafir terhadap kamu, terhadap apa yang kamu ajak, terhadap apa yang kamu seru, itu akan menghalang kamu daripada ayat-ayat Allah. Artinya Allah Ta'ala telah menurunkan unzilat ilaika. Unzilat ilaika artinya diturunkan kepada kamu. Apa yang diturunkan kepada kamu? Ayat-ayat Allah Ta'ala telah turun kepada kamu. Sekarang ni apabila ayat-ayat Allah Ta'ala turun kepada kamu, apa yang kamu patut lakukan? Ialah berdakwah, mengajak manusia lain kepada apa yang diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi apabila ada keengkaran berlaku, apabila ada manusia tidak mahu beriman, tidak mahu menerima apa yang diajak oleh pendakwah ini, adakah mesti mereka ni stop? Tidak. Allah Ta'ala kata, wala yasuddunnaka an ayatillah ba'da iz unzilat ilaik. Selepas daripada turun kepada kamu, janganlah keengkaran mereka, iaitu tidak mahunya mereka mengikut itu, menyebabkan kamu berhenti daripada dakwah kamu. Wad'u ila rabbik. Berdakwahlah kepada Tuhan kamu. Wala takunanna minal musyrikin. Jangan kamu jadi orang-orang yang musyrik. Artinya seolah-olah ayat ini memberi gambaran kepada kita, seolah-olahnya kalaulah kita ini tidak berterusan dalam dakwah ini, seolah-olahnya kita ni menjadi seperti orang musyrik. Sebab apa? Perlawanan di antara dua benda tu dalam ayat ini, iaitu yang pertamanya dia kata wad'u ila rabbi, dan menyerulah kepada Tuhan kamu. Walaupun ada setengah-setengah ulama, setengah-setengah ahli tafsir mengatakan ialah apa ni, maksud ud'u inilah beribadahlah kamu kepada Allah, tetapi makna yang lebih zahir ini ialah wad'u ini, ajaklah manusia dengan mentauhidkan Allah, ajaklah manusia dengan meninggalkan syirik, dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang syirik. Iaitu kalau kamu ini tidak berdakwah, artinya kamu telah menjadi bukan orang syirik sebagaimana kata orang dalam tafsir jalan lain, tapi dia kata kamu telah membantu kepada kesyirikan. Sebab manusia ni bila dia sesat, bila kita tidak berdakwah mereka, kita tak ajak mereka kepada benda yang betul, jadi seolah-olah kita membenarkan apa yang sedang berlaku tu.
kita membenarkan seolah-olah kita memberi izin, seolah-olah kita tak kisah dengan kesyirikan manusia itu. Jadi sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala berkata, berdakwahlah dan janganlah kamu menjadi syirik, iaitu jangan kamu menjadi orang-orang yang membantu kesyirikan. Kemudian ayat yang terakhir daripada surah ini, surah Al-Qasas, Allah Taala kata, wala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Wala tad'u, dan janganlah kamu, kalau mengikut tafsir jalan lain, dia kata wala ta'bud, janganlah kamu beribadat, menyerahkan diri, memperhambakan diri, ma'allahi ilahan akhar, bersama-sama dengan Allah, Tuhan-Tuhan yang lain. Artinya, janganlah kamu ni buat persamaan, artinya bersama-sama, artinya Tuhan ini pun sembah, Tuhan ini pun sembah, kan, memperhambakan diri kat sini, memperhambakan diri. Jadi kalaulah sekarang ni salah satu bentuknya ialah yang kita panggil sebagai sekular, iaitu apa? Tidak syumul di dalam ibadah kita, iaitu beribadah kepada Allah di tempat-tempat yang tertentu, dalam masjid, atas tikar sembahyang, atas sejadah, masa tu berabdikan diri kepada Allah. Masa dalam masjid, abdikan diri kepada Allah. Tetapi bila luar masjid, bila keluar daripada situ, masa dalam kehidupan seharian kita, masa di tempat kerja kita, masa di dalam bersama-sama dengan kawan-kawan kita, masa sembang-sembang biasa, masa pergi melibur, pergi makan angin dan sebagainya, kita dah tak ingat kita ni adalah hamba Allah. Kita tak mengabdikan diri kepada Allah di dalam masa-masa tersebut. Jadi oleh kerana itulah maka Allah Subhanahu Wa Taala berkata kat sini, wala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Kamu jangan ada sama-sama. Kamu hendaklah memperhambakan diri pada Allah setiap masa, tak boleh sedikit pun bersama-sama ada tuhan-tuhan yang lain, sembahan-sembahan yang lain ataupun ikutan-ikutan yang lain yang kita turuti. La ilaha illahu, tidak ada tuhan melainkan dia. Kullu syai'in halik illa wajah. Semua benda ni hancur, semua benda ni akan hilang semuanya. Kullu syai'in halik, semua benda akan halik, hilang, illa wajah, melainkan dia. Pada hari kiamat tak akan ada benda pun melainkan dia saja yang wujud. Lahul hukmu, dialah yang membuat keputusan. Wa ilaihi turja'un, dan kepadanya lah kamu semua akan dikembalikan. Alhamdulillah, kita telah tamat surah Al-Qasas pada pagi ini, dan kita akan bersama-sama meneruskan insya-Allah sesi kita dengan surah Al-Ankabut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Jadi surah ini dimulakan dengan yang dipanggil sebagai huruf-huruf muqatta'ah di dalam Al-Quran ini, iaitu huruf-huruf potong ataupun huruf-huruf yang dibaca, tidak dibaca dengan alam tetapi dibaca dengan alif lam mim. Sebab itulah dipanggil sebagai muqatta'ah, iaitu terpotong satu satu satu, alif lam kemudian mim. Jadi sebagaimana telah kita sebutkan sebelum daripada ini, bahawa huruf-huruf begini terdapat di dalam banyak surah-surah permulaan surah-surah Al-Quran, dan ia memberi banyak penafsiran. Di kalangan ulama, yang paling masyhurnya, yang paling kuatnya, sebagaimana kata tafsir jalan lain, ialah Allahu a'lamu bimuradihi. Allah sahaja yang tahu tentang maksudnya. Tetapi ada setengah-setengah daripada ulama telah memberi makna kepada huruf-huruf pendek di permulaan surah-surah ini dengan mengatakan bahawa maknanya ialah Allah Subhanahu Wa Taala mencabar kepada orang-orang kafir, memberitahu kepada mereka bahawa sebenarnya Al-Quran ini diturunkan dengan menggunakan huruf-huruf yang mereka ketahui. Mencabar orang Arab huruf alif, huruf lam, huruf mim adalah huruf yang semua kamu tahu. Cuba kamu buat sebagaimana Al-Quran ini. Kamu nak buat sedikit pun tak boleh. Jadi kalaulah orang yang hebat seperti orang Arab tak mampu nak buat sedikit saja daripada Al-Quran, maka kita yang bukan Arab ni kan tak tahulah kan, memang tak mampu langsung. Jadi itu adalah cabaran kepada orang Quraisy, kepada orang Arab pada masa tersebut dan juga pada sampai bila-bila. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan ahasiban nas,
an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia ini menyangka bahawa mereka akan ditinggalkan untuk berkata kami beriman, wa hum la yuftanun, sedangkan mereka itu belum lagi dicuba. Ha, jadi ayat ini dikatakan diturunkan kepada satu kelompok. Ini turun bukan artinya ayat ini untuk mereka sahaja. Ayat ini untuk semua kita. Tetapi turun pada awalnya, sebab nuzulnya ialah kepada satu kelompok daripada orang-orang yang beriman, yang mana mereka ini bila mereka beriman, mereka telah diseksa oleh orang-orang kafir. Diseksa kerana iman mereka, bukan kerana diseksa tu kerana mereka ni jahat, mereka ni lanun, mereka ni bajak, bukan. Tapi kerana iman mereka itu, mereka pun diseksa. Jadi ada sebahagian daripada mereka rasa pelik. Kita beriman tapi kita diseksa. Kenapa pula macam tu? Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan ayat ini pada permulaan ini untuk menjadi menunjukkan satu sunnatullah. Sunnatullah di dalam dunia ini, iaitu orang-orang yang beriman tidak akan dibiarkan begitu saja, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala akan mencoba mereka. Mencoba mereka, jadi Allah Ta'ala sebutkan wahum la yuftanun. Ha, mereka berkata kami beriman, sedangkan mereka tidak yuftanun. Fatana ni daripada bahasa Arab, erti asalnya ialah apabila orang Arab ni mereka memasukkan bijih ataupun apa-apa logam yang bercampur emas khususnya, yang bercampur di antara baik dengan buruk. Adalah benda-benda kotor pada emas tu, ada benda-benda tanah ke dan logam-logam lain pada emas tu, lalu dileburkan emas tu, dimasukkan ke dalam api. Jadi kemudian apabila masuk dalam api, maka dia akan terpisahlah di antara emas yang tulen dengan campuran-campuran yang lain. Dia akan berpisah. Jadi perbuatan tersebut, iaitu masukkan ke dalam api itu, itu dipanggil fatana dalam bahasa Arab. Jadi kemudian ianya digunakan, termasuklah penggunaan bahasa Melayu, difitnahkan. Jadi penggunaan bahasa Melayu sebenarnya adalah agak silap sikit, agak jauh sedikit daripada makna. Walaupun ada kaitannya, ada kaitan, iaitu orang kata orang buat fitnah pada kita, orang buat fitnah dan sebagainya. Jadi sebenarnya perkataan fitnah itu bukan maksudnya begitu, walaupun itu satu bahagian daripada maknanya. Tapi makna asalnya ialah dicuba. Jadi fitnah itu ialah dicuba dengan masalah-masalah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berkata kat sini, janganlah manusia ni menyangka bahawa kalau mereka berkata mereka telah beriman, mereka tidak akan dicuba. Tidak. Tak, mereka akan dicuba dulu. Walaqad fatannal ladzina min qablihim. Allah Taala berkata, sebelum daripada ni kami telah cuba. Orang-orang sebelum daripada kamu ni, Allah Taala dah cuba. Siapa? Ahli tafsir kata kaum Nuh, kaum Hud, semua pengikut nabi-nabi terdahulu, mereka ni dicuba. Walaqad fatannal ladzina min qablihim fala ya'lamannallahu allazina sadaqu wala ya'lamannal kadzibin. Maka kami ketahui siapakah orang-orang yang benar dan siapakah orang-orang yang tidak benar. Jadi dengan cuba tu Allah Taala tahu. Sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala tahu. Sebelum dicuba, selepas dicuba, semasa dicuba, Allah Ta'ala dah tahu dah siapa benar, siapa tak benar. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia nak tunjukkan kepada kita ni bahawa bila dia membalas sesuatu benda, maka dia membalas tu dengan sebab. Jadi Allah Ta'ala nak tunjukkan, biar manusia ni nampak. Manusia nampak bahawa padan kamu, sebab apa? Kamu bila kamu cuba, rupanya beriman kamu tidak benar. Tengok wahai manusia semua, Allah Ta'ala tidak menzalimi makhluknya, tidak menzalimi hambanya. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila dia menghukum itu kerana benar. Iaitu memang benar, dia ni tak betul. Dia ni tak yakin. Dia ni hanya beriman olok-olok saja. Jadi sebab tu ayat ini nak menunjukkan kepada kita, untuk kita sekarang lah applicationnya kepada kita ialah, bila kita ni beriman, bila kita ni berpegang kepada Islam pada hari ini, jika sekiranya kita mendapat kesukaran, kesusahan dan sebagainya, jangan kita rasa bahawa itu adalah tak benar apa yang kita pegang tu. Tidak. Tidak benar kita ni diseksa, kita ni disusahkan, kita ni macam menghadapi kesusahan dalam hidup dan sebagainya kerana kita beriman, tidak menunjukkan bahawa itu adalah tanda bahawa apa yang kita pegang tu tidak betul. Bukan.
Jadi kesukaran, kesusahan dan juga gangguan daripada orang lain, gangguan daripada dan sebagainya lah, itu semuanya adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala nak tengok kita ni berpegang ataupun tidak dengan yang betul. Kalau benda tu betul, satu benda tu betul, kita mesti ikut walaupun susah, walaupun sukar, walaupun diuji dan sebagainya. Jadi yang betul bukan yang tidak ada ujian, tidak. Yang betul bukan yang salah, bukan yang ada ujian, bukan. Tidak semestinya eh. Okey. Kemudian Allah SWT berkata, am hasibal ladzina ya'maluna sayyi'at an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Apakah orang-orang yang melakukan kejahatan? Melakukan kejahatan kat situ ialah yang melakukan syirik, melakukan maksiat dan sebagainya. An yasbiquna, yasbiquna ni yafutuna artinya. Dalam jalan lain berkata yafutuna artinya terlepas daripada kami. Adakah orang-orang yang buat salah ni dia rasa terlepas? Memang nampak macam terlepas. Kadang-kadang Allah Ta'ala membiarkan orang yang buat jahat ni dalam kejahatan dia. Kadang-kadang kita tengok orang-orang yang syirik, orang-orang yang tidak beriman, orang kafir atas dunia ni, kita tengok mereka bersukaria di Amerika, di Eropah, di mana-mana kan, di Asia. Kita tengok mereka ni macam bebas, macam tak ada masalah aja kan, hidup senang lenan je, boleh bina bangunan tinggi, boleh pergi ke sana, boleh pergi kemari kan, boleh mencapai apa-apa yang banyak benda yang mereka boleh buat, macam tak ada masalah aja kan. Macam Allah Ta'ala ni tak membalas apa-apa pada mereka. Tak, jangan mereka menyangka bahawa yasbikuna. Ini pengajaran untuk kita, pengajaran untuk mereka juga, bahawa apa, kemewahan, pencapaian dan sebagainya itu bukan menunjukkan kepada bahawa kita ni betul. Ni cerita ni, saya cerita ni bukan nak mengatakan bahawa kita jangan mengejar pencapaian, bukan. Tapi nak ceritanya, pencapaian manusia itu bukan menunjukkan bahawa ianya dia adalah betul, berpegang kepada benda yang betul. Kita orang-orang mukmin, kita orang Islam mesti mengejar pencapaian dalam dunia ini. Tetapi janganlah kita yakin bahawa pencapaian itu menentukan bahawa benar ataupun tidak benarnya kita. Sebab apa? Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala akan membalas. Sa'ama yahkumun, cara penilaian begini Allah Ta'ala kata adalah satu benda yang tak betul. Alangkah buruknya apa yang mereka hukumkan. Bukan hukumkan artinya hukum mahkamah, bukan. Tapi hukum kat sini ialah tentukan, putuskan ataupun buat kesimpulan adalah kesimpulan yang tidak betul. Maka yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at wa huwa as-sami'ul 'alim. Siapa yang mengharapkan berjumpa dengan Allah, mengharapkan berjumpa dengan syurga, berjumpa dengan kematian dan sebagainya, maka ajal Allah akan datang. Ajal itu akan menentukan selepas daripada itu mahu betulnya apa yang kita yakin jumpa itu. Jadi orang yang beriman, dia yarju, yakin dengan berjumpa dengan Allah, berjumpa dengan nikmat Allah, berjumpa dengan apa-apa yang Allah Ta'ala janjikan kepada mereka. Maka ajal lah yang menentukan segala-galanya. Apabila ajal saja, itu bukan hidup atas dunia ni. Wa huwa as-sami'ul 'alim, dia maha mendengar dan maha mengetahui. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsih innallaha laghaniyyun 'anil 'alamin. Siapa yang bermujahadah, jahadah kat sini ialah boleh makna berperang, boleh makna berusaha, boleh makna buat benda sungguh-sungguh dan sebagainya. Tentu, maka sesungguhnya kita buat tu adalah untuk diri kita, bukan untuk Allah.